Coba aku on wifi lu. Oh. Tak ada high ground. Kulian gitu. Bang Sino. Bang Sino. Apa? Ya. Abang orang mana? Orang mana? Selangor kah? Tak tinggal di Selangor. Sama lah, saya pun kerja di Selangor sekarang. Tapi ya saya Kelantan. Oh. Aduh, dantai. Enemy siapa? Tak tahu. Inilah megera lu, sekejap lagi masuk balik. Orang tabrak je Kai tu. Kai tu. Di dia blue buff tu. IC ni pula lane slot dia. Orang ambil level 4. Ada ulti. Wow, sudah flick lah. Dapat dua, dapat dua, dapat dua. Ah, baik dah Sino tetap. Ah, gua lu. Anjing lah. Kita lah lawan Tri-Tri sama lane slot. Jalan pilih. Tapi saya masih ada retri, dia sudah retri. Wih, damage gua ada retri, ada retri. Nah, sudah mati. Jangan dipaksa kalau tak. Dia mau turtle geng. Ini dia. Dia ada yang belum jungle nih. On. Jafli ya, Julian. Ah, sudah ulti ya. Julian slot nih. Mari geng, tolong saya. Aduh, dia mau pass. Woi, dia mau pass atas. Bang, tolong kabar. Apa ini? Memasuk no. Dapat. Si Sino ba ini Aina Ju. Sino idol saya. Yulianya di. Yulianya di pesen dia. Enggak terdeteksi. Lepas. Sampai sekarang. Kalau boleh bawah, klik ya. Aja. Boleh ke bawah kah? Tagang turun. Turun tuh. Tahu. Oke. Dapat. Betul-betul gila. Nah, sakit bani. Sakit bani. Lari bang. Boleh. Mesnya mana? On the way. Datang sudah dia geng. Eh, baliklah. Miss. Astaga, gak bodoh. Panik gak balut. Mampu panik. Dia ni asyik tarik aku. Tarik ke jalan dia, guys. Ingatkan Ben ni mau ambil buff dulu tadi. Kena gas terus. Kalau tetel kajar tak ada tarik tau. Kalau hero penuh buff ambil buff dulu. Tetap ni. Minion. Boleh clear tak? On the way. 5-1. 1 2 3 4 5 Selamat. Turun balik. Sit white dead. Jangan takut bang. Tak. Ada list ni. Ya, Fenix kena ada cok. Mau retreat. Rajanya hilang. Tak jelok je. Just kacau ni. Nah, mati lane slot dia. Tak jelok. Kod jump retreat. Sudah tarik ya. Oh, ini lah. Ya Allah, tak dapat siap. Nah. Enggak ada orang belakang. Hati-hati. Apa nak tahan saya lu? Lama cong. Ni. Baik lu sini orang sakit sihat. 5 tahun tahan tu. Aku ambil mie. Gaduh lah korang tadi.
Master Star will always guide me. Tadi Fanny tak patut split. Oh, kita lock laju-laju tadi. Lima je. Pancilot, pancilot, oi. Iyalah, start lah lot. Start lot, start lot. Pancilot, start lot, start pancilot. Team fight 5 kuat ni, ada lot ni. MMMMMP, pergi. Dorong tahu dah. Atau datang kita fight dulu. Dan solo on the way. Boleh menangkan ni. Cari Kufra moment. Atau dorang moment belakang. Eh, tolong. Lock, focus, focus. Astaga, ada. Minyak, mati. Boleh, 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 boleh. Tidak sempat retri. Eh, sudah pula. Saya tahan lama ni. Saya maaf aja lah. Sebenarnya resi makin bodoh. Kalah, sujak dulu bro. Eh, bantai lapu. Nice, boleh, lot. Tadi kita bait lot untuk fight 5. Lot keras ni. Tak ada damage lah. Kita fight 5 kuat ni. Bagi pancing je. Okey lah, mari MM. MM MM kena ada. Ah tu dapat moment, ha naik. Baik, gila. Tak dapat lagi. MM habis, nice. Malas nak masuk keluar. Tu di bottom tu boleh clear. Dalam boleh cut di bawah. Kalau sempat cut tu dorang boleh tak. Belum ada loot pula. Kita nak split pun tak ada damage besar. Tapi buat tank ni. Kena tarik, kena tarik. Backup dia. Ini ada lampu sini bang. Ah. MM selamat. Nice. Lampu dapat. Dari sana. Ada Bruno deh, Bruno dah dapat lari. Lot bang. Eh, mampus. Boleh lah, jom Fanny lot lah. Tapi ada Kajar, boleh. Kajar dia tak ada tarik. Kajar tarik. Fanny janganlah split sangat, dah lah. Boleh lot tu. Nak split, tak payah lah. Ah, secure dah. Saya pancing dorang ke top tadi. Dapat ke botol. Apa? Keluar kamu. Okey, dapat. Boom. Oh. Hei. Pancing dorang. Okey. MM di mana? MM belakang. Ah, dapat. MM. Oh, dia dah flick. Tengok. Apa sini, bang? Mantap lah. Sorry. Mati. Mati. Nice. Bisa. Langit. Tembak. Nice. Gas end terus. Aduh. Emit. Ya, itu cukup duit lah boleh pistol. Kita terap pistol nih. Enja. Boleh tak? Nice. Akhirnya menang. Victory. Bang sorry ya banyak bising. Okay, tak. Anti. Nice try. Yeah, do anti kurai Sino 1v10 ya. Ini darat. Sino tinggal saya Sino nanti sama. Okay, thank you. Alright.